Aus. Masalah. Wake up tu guys. Korang ni diorang rasa diorang dah menang tau. So apa yang kita buat ni, kita pijak kulit dia orang. Boleh? Setuju? Setuju kan? Ada lagi, ada lagi. Wei, siapa sini tu? Siapa asal dah? Oh, okay. Ambil dia kejut bodoh tu. Oh my. Bush. Solat. Rice bowl. One enemy remaining. Okay, look. Oh, kita tak believe kat ini ya. Ini. Aku gangster. Fighter mah. Oh, big gangster lah kau ni. Pilih. Oh, ya Allah. Nice, lah Paris. Yo, the one look. Nice. Let's go, boys. Nice. Last two women. Yes, yeah, he's seated. This is Paris, yeah. Last player standing. Oh, yeah. Woohoo! Wall MLG. Aduh, aku dengan Faris tak kena settle lah.